Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa Rabbi ishrh <wabarakatuh>. li <tuh> sadri wa yassir amri wa hlul qatami lisani yafqahu qawli amma ba'du. Nah, kita sambung balik kita kita batahkan kepada Habib Muzi kita nak bincang lagi tentang a uh, masalah lima lah Mana kritikal terhadap apa Habib Muzi tentang lima hadis tak apalah tapi kita nak cerita sikit tentang Keedah-keedah beramal dengan hadis do'if ni. Permasalahan mengamalkan hadis do'if dalam fadal amal. Dalam kelebih-kelebih amal dia ni. Merupakan permasalahan yang khilafiyah antara para ulama. Hal ini telah jelaskan oleh As-Sakhawi dalam kitabnya. Al-Qalul Badi' fi Salah al Habib Al-Syafi' Halaman 33 hingga 36 ni lah. As-Sakhawi ni. Majoriti ulama' membolehkan untuk mengamalkan hadis-hadis Majoriti ya bukan majoriti dah ha, dalam fadhil amanah. dan untuk at-targhib wa tarhib bukan dalam hukum-hukum lah ha, dan masalah uh, uh, galak ke dan ancamnya tu adalah lah ulama benar ke bukan dalam hukum-hukum dalam bukan dalam bab akan ha, tapi mereka memberikan persyaratan untuk mengamalkannya ada syarat lah bukan boleh guna belaka ada syarat Al-Hafiz As-Sakhawi al menyebutkan bahawasanya guru beliau iaitu Imam Ibn Hajar Al-Asqalani memberikan tiga persyaratan untuk mengamalkan hadis da'if. Beliau berkata, وقد سمعت شيخنا رحمه الله مرارا فيقول وكتب لي بخطه ان شرائط إن عملي بالضعف ثلاثة الاول متفق عليه ان يكون الضعف غير شديد فيخرج من انفرد من الكذابين والمتهمين بالكذب. فمن فحش غلته غلته. الثاني أن يكون مندرجا تحت أصل أصل عام فيخرج ما يخترع بحيث لا يكون له أصل أصلا. الثالث ألا يعتقد عند العمل به ثبوته لئلا ينسب إلى النبي صلى الله عليه وسلم ما لم يقله. قال الأخيران عن ابن عبد السلام وعن صاحبه ابن دقيق العيد والأول نقل العناء al-ittifaq al, al, al sungguh aku telah berulang kali mendengar guruku yakni siapa dia Ibnu Hajar al-Asqalani berkata dan ia telah menulis dengan khat tulis tangan beliau ni sungguhnya syarat mengamalkan hadis dhaif itu ada tiga syarat pertama persyaratan yang disepakati iaitu kedhaifannya tidaklah boleh terlalu parah ni dhaif dia tak nah kerananya tidak termasuk Periwayatan bersenjian daripada pendusta. Nah, uh, para pendusta kau ataupun uh, tertuduh dusta. Dan para perawi yang tertuduh dusta tak juga dah. Ha ni pendusta ni betul-betul memang dia betul -betul, mengaku sendiri dia. Uh, tertuduh dusta ni orang kata yang dusta dusta dia tak mengaku pun dah. Setiap perawi yang parah a uh, kesalahannya dia. Uh, doa dia sangatlah. Uh, benuk uh, apa? Telajak apa telajak lupa dah. gitulah. Kedua, amalan dilakukan berada di bawah asal, yakni hukum yang umum. Kerana tidak termasuk amalan yang diadakan yang tidak memiliki asal hukum sama sekali. benda tu ada. Ya, yeah, asal amalan. Contohnya semaya doha. Pahala besar mana? Oh, tu lah boleh boleh ambilnya hadis ni. Lah, eh, kalau ada dalam da, da, perkara tu sunat tu ataupun wajib ke sunat tu benda tu tidak ada dalil lagi. Dalil dalil khusus ibadah tertentu tu tak ada. Tiba-tiba mari hadis lemah untuk mensyariatkan satu uh, kesunat tekat atau kewajipan baru atau kesunat baru uh, tak bolehlah dah Ketiga, tak kala mengamalkannya mengamalkan hadis dhaif tersebut hendaknya ia tidak meyakini sahihnya hadis tersebut agar ia tidak menyandarkan nisbah kepada nabi apa yang tidak diucapkan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam berhati-hatilah ya yeah. kena wajib dhaif dhaif tu ulama-ulama uh, hadis pakar-pakar hadis kata dhaif kau sebutlah kita dunia ada kitab tahqiq dah Ha, Okey. Masa Allah tolak hadis doa eh, Masa Allah ni kena royak dulu. Ha, jadi tidak oh, siapa orang okay, tak baca hadis kita tak royak kekuatan hadis. Terutama hadis lemah kita tak royak. Kita tahu hadis lemah ada ulama ada ulama kritik, ulama pengkaji hadis kritik hadis tersebut. Kita tak sebut langsung dengan alasan ada doa tak apa untuk amal ya, tak boleh kena sebut ada yang kata ulama yang kata doa eh. Ha, dah. Ha, uh, sekadar tu lah. Uh, boleh. Ayat oh, boleh pakai daripada amal. Tak apa Kalau kita kata sebut dah kedua doa Supaya orang tidak terlalu yakin lah. Ibn Hajar berkata dua syarat yang terakhir dari Al-Iz Ibn Nabi Al SAW. Dan sahabatnya Ibn Daqiq Al-Iq. syarat terakhir. Dan ada pun syarat yang pertama. Maka al Al-Ali menukilkan adalah kesepakatan atas akan syarat ini. Al-Qalbadiq 3.3. Jangan tempat jangan doa sangat tu sepakat. Tak ada khilaf ulama lah. Keempat dah. Agar orang yang mengamalkannya tidak menampuk-nampukkan amalannya. Di syarat keempat ni. Ni Ibn Hajar sebut dah. Tapi hak tiga kaga tadi. Orang uh, lain sebut lah. pertama tu sepakat. Kedua ketiga ni. Al-Izim Ibn al Abdus Salam. Dan Ibn Daqiyah. Al-Iq lah. Allah ni. Lepas tu keempat ni. Syarat keempat ni orang lain pula dah. Agar orang yang mengamalkannya tidaklah menampuk-nampukkan, Menzohir-zohirkan amalannya bersyaratan ini disebut oleh Ibn Hajar Al-Asqalani dalam kitabnya Tabyin Al-Ajab bi ma warada fihi fi fadl -raja. Bila berkata nah. Jadi Ibn Hajar ni kuat law law ya bidah ahli Rajab ha, jadi dia kitab dia habis hadis-hadis tu. Do'a kau kuat, -kuat sama mana apa? Dia kata daif belaka tak lah. Lebih daripada rejak. amal khusus tu. Ha, dah. Kalau lah kita kata terima pun dah Kelebih dia tidak boleh menonjol kalau semaya semaya وينبغي مع ذلك اشتراط أن يعتقد العامل كون ذلك الحديث ضعيفا أو لا يشهر ذلك لئلا يعمل المرء بحديث ضعيف فيشرع ما ليس بشرع أو يراه بعض الجهال فيظن أنه سنة صحيحة أكد صراحا بمعنى ذلك الأستاذ أبو محمد بن عبد السلام وغيره وليحذر المرء من دخوله تحت قوله النب... صلى الله عليه وسلم من حدث عني بحديث يرى أنه كذب فهو أحد الكذابين فكيف بمن عمل به ولا فرق في العمل بالحديث في الأحكام أو في الفضائل إذا لكل لك لك شرع Ha, bersama dengan itu, iaitu bolehlah, bolehnya membawa ke hadis da'if dan fada'in amal. Hendaknya disyaratkan agar orang yang mengamalkannya, meyakini bahawa hadis tersebut da'if. Kena yakin dulu hadis da'if du dah. Ha, bukan hadis ni, kalau kata da'if, tolak hadis. Kira masuk dengan hadis tu tak kuat kata tak kuat lah. Dah, bukan masalah tolak. Kita kena rajak dulu. Ha, tak boleh tak rajak. Kau orang awam ni kena tahu. Orang awam lebih perlu tahu. Bukan orang lain, orang awam perlu tahu hadis ni kuat sahih ke daif ni. Ha, lepas tu bacalah ke demo kalau nak beri semangat qada qada amal pun tapi bagi tahu dulu dah. Dah hendaknya ia tidak menampak-nampakkan menyohorkan hal itu kalau hadis tu fadilat kelebihan tu. Ha, dah tidak kuat sanjinya tak bolehlah kita buat macam semai kalau oh, di masjid ke buat tempat terbuka. Agar seorang tidak mengamalkan hadis dhaif sehingga ia pun mensyariatkan apa yang bukan syarak. Nah, eh, ha, takut dari syarak bagus dah. Atau sebahagian ada sebagai orang jahil melihatnya mengamalkan hadis ad-da'if sehingga ia pun menyangka bahawa amalan tersebut adalah sunnah yang sahih. Ha, hadis jadi amalan yang sahih. Dah. Itu cerita benda-benda lain. Itu betul masuk lah. Talking apa pincangan lah. Ha, gitulah. Kalau kita kata tak sahih pun. Kalau kita kata ada lah boleh buat. Tapi janganlah buat sama-sama ni. -sama, Oh, tentu saja dah. Tak jadi satu kewajipan dah. Kata sunat besar tak boleh. Maknanya ini telah dijelaskan oleh Al-Ustaz Abu Muhammad Ibn Abdul Salam dan yang lainnya. Dan hendaknya seorang berhati-hati agar tidak termasuk dalam sabdaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Barang siapa yang menyampaikan dariku sebuah hadis yang menurutnya adalah dusta. Ada meh meh dusta, ada pelik bunyinya. Maka ia adalah salah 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 dari para pendusta. Ha, jadi pendusta tu baru baca hadis lagi. Maka sebab ada yang siapa yang berdusta dengan aku, maka tempat duduk di neraka. Ha, jadi hadis ni kena capur dengan hadis tu. Jadi pendusta atas nama Nabi ni besar. Lah. Okey bagaimana lagi dengan orang yang mengamalkannya mengamalkannya lagi berat ni amal bina'ah. kerana hadis yang ada unsur-unsur kepalsuan ada nampak pelik dah apa sama apa Malah apa lagi <tid> apa dan tidak ada perbezaan dalam mengamalkan hadis dalam ahkam hukum-hukum hakam -hukum -hukum dan dalam fada'il amal kerana semuanya adalah syariat nah jadi kita sebutlah tabiin ajib ajib halaman 111 hingga 12 Nah, ya, pada hari ini hajat sekolah ini lembut dah tapi kerah napa sikit sini. Apa pun uh, jangan jadi macam syarak barulah. Penting jadi ibnu hajar ni kuat lawan pasal bidah ah bila rajak. Ha, gitulah ceritanya. Ha dia bukan salafi wahabi kata ibn time ke ya, apa di aliran asy'ariyah ha, ni paham nak. Tapi kita sahih syarah Fathul Bari dia de dekat-dekat kita akhir tu nampak macam salafilah. Pemula tu ada takwil-takwil tak apalah dah ada kata dia orang kutip pendapat orang. Okay. bukan pendapat dia ni. Kan? Tak apalah. Tapi dia ni asalnya kalau kira pengajian dia asyairah ni. Bukannya. ya. Dari salafi Maka apakah Habib Munzir dan demikian juga para pengikutnya tak kalah mengamalkan dan menyampaikan hadis-hadis da'if. Sudah menelaah. Sudah meliti. Sudah mengkaji dan mengamalkan persyaratan-persyaratan yang dipasangkan oleh Ibn Hajar di atas. Nah. Adakah ni tak wajak. Hadis pakai baca hadis tak kaw, suhih, kaw, pasuk, kaw, tak wajak. Da'if kau sahih kau palsu kau tak wajak ni. Ya. Hadis kopi pada dah habis habis baca ni. Pada kopi tak wujud zaman Nabi ni. Gitulah ceritanya. Bahkan dari penjelasan Ibn Hajar pada persyaratan yang keempat dalam kitabnya Tabiyun al-Ajab, nampak beliau beli, beliau condong pada pendapat untuk tidak mengamalkan hadis da'if sama sekali baik dalam masalah hukum maupun masalah fadu'il amal, kelebihan beramal kerana kedua-duanya merupakan syariat. Dan syariat tidaklah dibangun di atas hadis da'if. Kalau kita tengok kitab terakhir ni lah. Kitab Pasal bin Ahmad ni ketiga Habib Muzi berkata kerana menuduh seluruh hadis dhaif sebagai hadis yang palsu berarti mendustakan ucapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan hukumnya kufur Rasulullah SAW bersabda barang siapa yang sengaja berdusta dengan ucapanku maka hendaknya ia bersiap-siap mengambil tempatnya di neraka. Sahih Bukhari hadis nombor 110. Beliau SAW sebab beliau Rasulullah sungguh dusta atasku tidaklah sama dengan dusta atas nama seseorang. Barang siapa sengaja berdusta atas namaku maka ia bersiap-siaplah mengambil tempatnya di, neraka. Hadis Sahih Bukhari hadis nombor 1229. Sanggahan. Habib Munzir, Habib Munzir membawakan dua hadis sebagai dalil bahawa mendusta mendustakan ucapan Rasulullah SAW merupakan kufuran. Tolak hadis ni kafir dah. Para pembaca yang bertiman ini merupakan pendalilan yang tidak pada tempatnya bahkan memutarbalikkan mem fakta. Hal ini jelas dari dua sisi Jadi beliklah orang oh, hadis ni cerita tak boleh berdusta dengan Nabi Jangan cerita hadis palsu. Benda hak Nabi tak kata kita kata tau. Lah. Ulama syar hadis syarah hadis semua kata gitu tiba-tiba terbalik. Dia bawa, -bawa ni tolak hadis. Tolak hadis sahih tak apa, lah. tolak hadis dhaif pun tak boleh. Jadi kafir juga dah. Nah, tolak hadis sahih pun ulama hadis tak kata kafir kecuali hadis tu mutawatir dah. Dosa yang dosa besar kalau dia tahu dah. Ha, hadis mutawatir boleh jadi kafir lah dah. Ada dak sahih ni tidak jadi kafir lagi tak kufur lagi lah laki kau dak. Hadis daif ni hadis lemah. Kalau tak ada ulah ada orang tolak. Tak salah dia hadis daif. Eh. Hadis daif. Dak eh. tak jadi kafir tolak hadis daif eh, ni. Ha, jadi pelik lah tak ada jumpa dari dari, dari kalangan ulama ahli hadis lah Kitab -kitab kita kita ulama hadis kita cari tak jumpa berhujah dengan cara Habib Munzir ni berhujah ataupun golongan sufi ni berhujah. Ah ya beliklah belik ni macam ni lah cerita kalau politik kat lah, cerita Jawi dah. Kalau Jawi ni dia kata dia AP tak nak Jawi. Sudah so, ke AP dia lah, aja eh, dia je sokong Jawi nya. Sebab dia tu kerja eh, dia pula KP sepaja masyarakat Cina timur kalau Jawi yang menentang dia. Dua kerajaan eh, MCA Arzgrakeh dah. ah hayap dengan bersama Donzong dah persatuan Cina tu dah. Ha tu terbalik kuat gitulah cerita ni pun orang nak cerita benda lain dia tuduh pula kita. Terbalik kuat lah terbalik tu. Ha terbalik. Terbalik hadis ni jangan hadis palsu dia dia baca hadis kopi lah gapo habis-habis ni. Ha, lepas tu kita kata tak boleh tak hadis palsu. Dah, hadis doa, hadis palsu dia kata kita tolak hadis doa nak masuk neraka. Kata kita boleh doa. Terbalik. Terbalik apa ni dia? Pertama hadis-hadis ini digunakan oleh para ulama untuk menjelaskan bahagianya orang yang memasukkan hadis ya? dan menyandarnya kepada Nabi SAW. Islam ya, untuk orang okay, yang tolak hadis, bukan tak ada ulama hadis nak, level, nak lawan anti hadis guna hadis ni tak ada, bukan gitu. Nah, ba ulama ni untuk lawan golongan sufi ke golongan mereka-mereka orang-orang soleh. Orang juruh ya, guna hadis palsu, ulama hadis guna hadis ni lah baca kau apa ni nah. Bukan baca ke anti hadis. Dalam sebuah riwayat dengan lafaz may yaqul aliyya ma lam aqul tabawa maka min maka min nar. Ha ni. Barang siapa yang mengatakan atas namaku? Yaqul aliyya ni. Nah. Mengatakan atas namaku apa yang tidak aku ucapkan maka persiapkanlah malam aku dia. Ya. Apa yang tidak aku ucapkan maka persiapkanlah tempatnya yang neraka hajarat Bukhari nombor 109 hadis Bukhari kuat. <coughs> lafaz yang gitu. Maksudnya kata Nabi tak kata poin dia hadis ni cerita pasal kata benda Nabi tak kata hak ni lah siap tempat duduk di neraka bukannya orang tolak hadis hadis ulama tak guna hadis ni tak hadis yang guna hadis lain ayat Quran lain cerita hadis lain hadis ni ulama berhujah untuk orang cerita hadis lemah dan palsu ni bukan cerita atau hadis lah <coughs> maka sangatlah jelas bahawa hadis-hadis ancaman <coughs> <coughs> Hadis-hadis ancaman tersebut berkaitan dengan orang yang menyampaikan suatu perkataan hadis yang tidak pernah diucapkan oleh Nabi SAW. Ada nah, bukit orang yang tolak hadis tapi orang yang baca hadis yang Nabi tak kata. Nah. Hal ini berbeza dengan orang yang menolak hadis Nabi kerana ragu dengan kesihannya. Kalau orang yang tolak hadis kerana ragu, tidak kira kapir. Menolak hadis berbeza dengan memalukan hadis. Dan dua hadis di atas yang Habib sebutkan serta hadis yang saya sebutkan berkaitan dengan orang yang memasukkan hadis bukan orang yang tolak hadis ni. Uh, tak ada ulama berhujah dengan dalil ini, ini untuk orang yang tolak hadis tapi ulama berhujah dengan ni untuk orang yang memasukkan hadis atau uh, meriwayatkan hadis yang diragui dah. Tak hadis palsu tapi bunyi pelik pun dia ya, dah. Kerananya tol tol kerananya tolong Habib Umar untuk menyebutkan siapakah para ulama yang berdalil dengan hadis ini untuk mengancam orang yang menolak hadis Rasulullah. Uh, kita baca kita tolong pasal anti hadis ke golongan Quran ni golongan anti hadis ya nak zaman dulu kau zaman dulu kau zaman lama ni kau ada kau lama dulu kau lama ni guna ayat hadis ni untuk untuk beri ancaman beri kertake kepada orang yang tolak uh, tolak hadis ada tak ada dah ah bukan bab tu je hadis lain dah hmm tak ada dan juga terlebih lagi ulama siapakah yang telah berdalil dengan hadis ini untuk mengancam orang yang menolak sebuah hadis dhaif ha ceritanya hadis dhaif bukan hadis sahih dah ada ke ulama dalam kitab besar-besar anu ulama-ulama syarah hadis besar-besar sebut hadis ni untuk berhujah siapa telah ada dhaif masuk neraka ada tak ada apakah habib muzi tidak membaca perkataan para ulama tentang syarah penjelasan istidlal ini cari syarah hadis hadis ni dalam sahih bukhari ada sahih muslim ada semua kita kita hadis dan pensyarah-pensyarah hadis pun ramah dah. Sahih Bukhari ramah mana buat tu nak ramah syarah hadis ada ulama hadis. Yang syarah hadis Sahih Bukhari hadis ni dengan maksud tolak hadis da dah. Tak ada surah buat dah, tak jumpa lah. Kalau jumpa ya lah kita cari tak jumpa dah. Kedua bahkan sebagai ulama justru berdalil dengan hadis ini untuk mengancam orang-orang yang menyampaikan hadis-hadis yang dhaif. Ah bukan hadis palsu teruk dah, hadis yang dhaif hadis yang lemah sahaja pun ulama berhujah dengan hadis ni kemudian menyatakan bahawa Rasulullah telah menyabdakan hadis-hadis daif hadis da tersebut tanpa menjelaskan kedaifannya kerana hadis daif adalah hanya merupakan persangkaan yang marjuh sangka-sangka yang uh, lemah lah marjuh ni yang ditolaknya yang lemah ni sangka-sangka yang lemah yang tak kuat yang tertolak gitulah jadi masalahnya ulama ni hadis siapa yang guna dalil ni untuk ancam orang yang hadis doa. Ulama yang tak terima boleh meriwayatkan hadis doa yang guna hadis ni. Tak ada ulama kata uh, tolak hadis. Uh, tolak hadis doa guna hadis ni Tak. Tapi ulama kata terima hadis doa. Ah uh, dah. Ulama ulama pensyarah hadis, ulama usah besar, besar pensyarah hadis, ulama hadis yang besar-besar kata guna dalil hadis ni untuk orang yang meriwayatkan hadis doa. Ah uh, dah. Ah uh, ya. Allah telah mencela persangkaan zon yang tidak kuat marjuh. Yang tidak kuat marjuh dalam banyak ayat. Di antaranya firman Allah: فَمَا يَتَّبِعُ أَكْثَرُهُمْ إِلَّا ظَنًّا إِنَّ الظَّنَّ لَا يُغْنِي مِنَ الْحَقِّ شَيْئًا. Dan kebanyakan mereka tidak mengikuti kecuali persangkaan sahaja. Sesungguhnya persangkaan itu tidak sedikit pun berguna untuk mencapai kebenaran. Surah Yunus ayat 36. يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ Uh, mereka tidak lain hanyalah mengikuti peresakan belaka surah an-na'am ayat 116 al-qadi abul mahasin yusuf bin musa al-hanafi berkata dalam kitabnya al-muqtasar pada sub judul tentang berdusta atas nabi sallallahu alaihi wasallam qala allah ta'ala alam lam yu'khaz 'alayhim mitsaqul kitab allat yaqulu ay yaqulu yaqul, 'an allahi illa al-haq والقال على الرسل قال على الله والحق هناك هو في قوله تعالى الا من شهد بالحق فكل من شهد بظن شهد بغير حق اذا لا ظن لا يغني من الحق شيئا فكذا من حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم بالظن حدث عنه بغير حق فكان باطلا والباطل كذب kazaba kaziba fa huwa ahadul kazibin alayhi ad-dakhil fi qalihi man kazaba alayhi falyatabawa maka alayhi minan nar wa na'udzu Allah berfirman bukankah perjanjian Taurat sudah diambil dari mereka iaitu bahawa mereka tidak akan mengatakan terhadap Allah kecuali dengan al-haq yang benar sahaja dan perkataan dari Rasulullah SAW adalah perkataan atas nama Allah. Al-Haq pada ayat ini seperti Al-Haq pada firman Allah Ta'ala illa man syahidah bil-Haq. Uh, kecuali orang yang menyaksikan dengan Al-Haq kebenaran. Surah al Zuhruh ayat berapa Maka setiap orang yang persaksikan dengan zon, dengan persangkaan, maka ia telah mempersaksikan dengan selain Al-Haq, selain kebenaran. Kerana zon tidaklah memberikan kebenaran sama sekali. Maka demikian pula orang yang menyampaikan sebuah hadis dari nabi sallallahu alaihi wasallam dengan zon dengan persaksian sahaja ah bukan yakin itu sahih maka ia telah menyampaikan dari nabi dengan selain al-haq selain kebenaran maka hal ini merupakan kebatilan dan kebatilan adalah dusta nah dia bukan okay, dia tak tahu lagi dusta. nah nampak pelik sikit dak nampak perawi remuk ke apa jadi dia kebatilan ada keba masuk ke dalam dusta dah maka jadilah ia salah seorang dari para pendusta atas nama nabi nah dan termasuk orang-orang yang masuk dalam sabda nabi barang siapa yang berdusta atasku maka bersiaplah mengambil tempatnya di neraka dan kita berlindung dari Allah ada berlindung dari hal ini nauzubillah min zalik al-muqtasar min al-mukhtasar min mushkil mushkil asar juz 2 muka surat 29 nah ini siapa dia kata-kata al-qadi abul Yusuf yusbi musa al-hanafi jadi kalau kita kira ya, hadis yang tak yakin sahih pun termasuklah. Dan perkataan Al-Qadi Abdul Hamid ini merupakan ringkasan dari perkataan Abu Jaafar At-Tahawi Al Al-Hanafi. Wafat 321 Hijrah dan sebagaimana termaktub dalam kitabnya Muskilul Asar Jad 1 muka surat 33 hingga 35 silakanlah pembaca merujuk kitab tersebut saya tidak mungkin di sini kerana terlalu panjang untuk diterjemahkan. Dan paling tidak Sebagaimana menurut sebahagian ulama, jika seorang bermudah-mudahan menyantarkan hadis da'i kepada Nabi SAW tanpa menjelaskan uh, kera'ifannya, maka dikhatirkan itulah terjumus dalam kedustaan. Telah lalu perkataan Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Qalani bersama dengan ini, iaitu bolehnya membawakan hadis uh, da dalam fadil amal. Hendaknya disyaratkan agar orang yang mengamalkannya meyakini bahawa hadis tersebut da'i. Kena yakin da'i, maka kena hadis sahih dah. Dan hendaknya ia tidak menampakkan menampak menyohorkan hal itu agar seorang tidak mengamalkan hadis dhaif uh, hingga sehingga ia pun mensyariatkan apa yang bukan syariat eh, atau ada sebagai orang jahil yang melihatnya mengamalkan hadis dhaif sehingga ia pun menyangka bahawa amalan tersebut adalah sunnah yang sahih masalahnya bukan dia amal seumur so enggak jangan menunjuk sangat siapa kau orang anggap benda dhaif tu jadi sunnah pula dah yang sahih mana ini telah dijelaskan oleh Al-Ustaz Abu Muhammad Ibn Abdul Salam dan yang lainnya. Dan hendaknya seorang berhati-hati agar tidak termasuk dalam sabdaan Nabi SAW. Pada siapa yang menyampaikan dariku sebuah hadis yang menurutnya adalah dusta, maka ia adalah salah saran dari para pendusta. Nah, ya, maka bagaimana lagi dengan orang yang mengamalkannya? Tabiyyun al-ajab halaman sebelah. Al-Munawi Al-Syafi'i berkata, tak kala menjelaskan hadis, pada siapa yang menyampaikan dariku sebuah hadis yang menurutnya adalah dusta, maka ia adalah salah seorang dari para pendusta. bila berkata, ni syarah-syarah hadis. Ya, dia macam mana. Ya. ahadul kazibin, uh, bisiratul jam'i, bisiratul jam'i, bi'aktibar kasratul naqlah. وبالتثنية بيعتبر المفترى والناقلة عنه والاول كما في الديباج اشهر فليس لراوي حديث ان يقول ان يقول قال قال الرسول الا ان علم صحته فيقول في الضعيف روي او بلغنا فان روى ما علم علم او ظن وضعه ولم ولم بين حاله أن اندرج في جملة الكذاب لإعانته المفترى على نشر قرينه فيشاركه في الإثم كمن أعان ظالما ولهذا كان بعض التابعين يهاب الرفع ويقف قاتلا المكذب على السحاب أهونه <applause> Sabda Nabi SAW, maka ia adalah salah seorang dari para pendusta dengan konteks jamaah, Ahadul Kazibin. Salah seorang dari para pendusta iaitu dia tinjau dari jumlah banyak orang-orang yang merewatkannya. Dan dengan konteks tasniah iaitu Ahadul Qazibain ini, salah seorang dari dua pendusta iaitu tinjau dari pendusta, pencetus hadis palsu tersebut dan yang menukar dari seorang pendusta. Jadi penyebab hadis dusta. Bukan orang yang jual reka hadis saja, orang yang menyebabkan dusta pun sama juga. Yang lebih masyur adalah dengan konteks jamak sebagaimana dalam kitab Al-Dibaj. Maka, tidak boleh. Tidak boleh bagi seorang yang mengerayatkan hadis untuk berkata, Rasulullah bersabda, kecuali juga yang mengetahui sahihnya hadis tersebut. Ha, dan, ia berkata pada hadis yang da'if telah diriwayatkan atau telah sampai kepada kami ni. Balaghana ataupun Ru'iyah ni. Ini ha, bagi orang pahit istilah lah. Ha, kalau tak pahit istilah, nak juga doa ni dah. Kali sebut orang okay, semua pehe Persyarakat pehe diriwayatkan ada sebut diriwayatkan tu masuk pehe hadis tu dah tak apalah nah jika ia meriwayatkan hadis yang ia tahu atau ia persangkakan merupakan hadis palsu lantas ia tidak menjelaskan keadaannya maka ia termasuk dalam barisan pendusta kerana ia telah membantu sang pemalsu hadis dalam menyebarkan pendustaan kedustaannya maka ia pun ikut menanggung dosalah dosa berdusta Tentang nabi hadis palsu dah seperti seorang yang menolong orang yang zalim ni. Oleh kerana sebahagian tabi'in takut untuk menyadar kehadis hadis tersebut kepada Nabi SAW. Akan tetapi ia menyadar ke hadis kepada sahabat dan berkata dusta atas nama sahabat. Lebih ringan berkata daripada hadis Nabi. Ada hadis-hadis yang hadis. kata-kata Nabi. Tapi takut tersalah. Ada juga berbuah atas nama sahabat. Wujud Fadul Qadir jilid ke-6 muka surat Keempat. Habib Muzi berkata, sebagainya para pakar hadis bukanlah sebagaimana terjadi di masa kini yang mengaku-ngaku sebagai pakar hadis. Seorang ahli hadis mestilah telah mencapai darjah Al-Hafiz. Al-Hafiz dalam para ahli hadis adalah yang telah hafal suatu hibur hadis berikut hukum sanak dan matanya. Sedangkan satu hadis yang bila panjangnya hanya sebaris saja itu boleh menjadi dua halaman. Bila tulis berikut hukum sanak dan hukum matanya. Lalu bagaimana dengan yang hafal suatu hibur hadis nak? Uh, di atas tingkatan Al-Hafiz ini masih ada lagi yang disebut Al-Hujjah, Hujjah al-Islam iaitu yang hafal 300 ribu hadis dengan hukum matan dan hukum sanaknya. Di atasnya ada lagi yang disebut Al-Hakim iaitu pakar hadis yang sudah melewati derajat Al-Hafiz dan Al-Hujjah. Dan mereka memahami banyak lagi hadis-hadis yang terawatkan. Hasyah uh, Luqatul Dura Bisharah Nukhbatul Fikar oleh Hujjah al-Islam Al-Imam Ibn Hajar Asqalani. Okey, sanggahan. Perintah Habib Muzir di atas perlu ditinjau kembali. Sebelumnya perlulah diketahui oleh para pembaca sekalian bahawa kitab Hasyah Luqatul Dhurra bisyarah Nukhbatul Fikar bukanlah karangan hujatul Islam Al-Imam Ibn Hajjah Al-Asqalani. Seorang yang tidak pernah menolak kitab Hasyah Luqatul Dhurra Luqatul ketika membaca perkataan Habib hasyiah Hasyah Luqatul Dhurra bisyarah Nukhbatul Fikar oleh hujatul Islam Imam Ibn Hajar sekarang ini akan menyangka bahawa pengarang kita ini adalah Al-Imam Ibn Hajar. Tetapi yang benar pengarang kita tersebut adalah Abdullah bin Hussein Khatir. Abdullah bin Hussein Khatir. Adapun, Imam Ibn Hajar adalah pengarang Nuhbatul Fikar dan juga syarahnya Nuzhatul Nazar. Adapun, pernyataan Habib Muzir. Seorang ahli hadis Nah, seorang ahli hadis mestilah telah mencapai darjah al-hafiz. Al-hafiz dalam para ahli hadis adalah yang telah hafal segala ribu hadis bersih berikut hukum salat dan matanya. Pernyataan ini tidak pernah ditemukan dalam buku-buku mustalah al-hadis. Ilmu yang membahas kadang hadis tak ada sebut dah. Masalah al-hafiz ni gini syarat dia ni sebenarnya tidak disebut oleh kita. Utama dia lah. Kita syarah-syarah dia ni adalah nak Para pembaca sekalian setelah merujuk ke kitab Luqatul Dura ternyata penulis kitab tersebut tidak pernah menyatakan apa yang nyatakan oleh Habib Muzi adalah salah. Okay, Nukir Dia kata Ibn Hajar ah, lah. Pada orang lain eh. Lepas soal lagi. Uh, kenyata. Dia uh, salah Bahawa seorang. Uh, bahawa seorang. Uh, boleh jadi ahli hadis. Kecuali setelah mencapai darjah. Ah, Yeti ahfiz yang menghafal 100 ribu hadis. Tidak gitu. Kitab itu tak ada lah kata. لا الضرر ما ورأيت في بعض في بعض الكتب في بعض الكتب منقول عن المناوي لأهل الحديث أن لأهل الحديث مراتب أولها الطالب وهو المبتدئ ثم المحدث وهو من يتحمل الحديث وي ورواية ودراجة ثم الحافظ وهو من حفظ مئة ألف حديث متنا وإسنادا ولو بطرق متعددة ووعى ما يحتاج إليه ثم الحجة وهو من أحاط بثلاث مئة ألف ألف ثم الحاكم وهو من أحاط علمه بجميع الأحاديث المروية متنا واسنادا وجرحا وتعديلا وتاريخا كما قاله min al-muhaqqiqin. Aku melihat di sebahagian kitab dinukil dari Al-Munawi bahawasanya al hadis bertingkat-tingkatan ahli hadis ni bukan satu tingkatan bukan hafi bukan apa saja banyak tingkatan. Tingkatan pertama adalah al-talib dan dia adalah pemula. Nah, ahli hadis dah pemula apa dah? Kemudian Al-Mahadis. Ha, ah, Mahadis ni ahli hadis yang tinggi sikit. Dan ia adalah seorang yang membawa menerima periwatan hadis dan memiliki perhatian terhadap hadis. Baik di sisi periwatannya walaupun sisi jerayah. Ha, ah, ada yang masuk. Ah, maksudnya dia kritik hadis lah. Dari segi per perawi. Ya. Riwayah dia jerayah ni. Mata hadis dia boleh kritik hadis. Dah. Mahadis dia panggil dia. Dikata berikutnya adalah Al-Hafiz. Ia adalah orang yang menghafal 100 ribu hadis baik matanya maupun isnaknya meskipun dengan jalan-jalan yang berbilang-bilang. Serta ia memahami apa yang ia perlukan. Ha, tinggi lagi lah. 100 ribu hadis. kata berikutnya adalah Al-Hujjah. Ia adalah orang yang menguasai 300 ribu hadis. Nah, Tadi 100 ribu. Hujjah ni 300 ribu hadis. Ha, kata selanjutnya adalah Al-Hakim. Ia adalah orang yang ilmunya menguasai seluruh hadis-hadis yang diriwayatkan, baik matan maupun isnad, baik ilmu jarah wa ta'adilnya. Suatu sejarahnya sebagaimana dikatakan oleh sekelompok ahli tahqiq. Ha, ini pendapat nama pembahagia tersebut dah. Asy-Syaikh Luqatul Durar bi syarah matan al al-fikar karya Abdullah bin Husain Khatir As-Samin alama abad ke-14 Hijriah. Jadi dari perkataan di atas terlihat jelaslah bahawa seorang ahli hadis tidak mesti harus menjadi seorang al-hadis. Ah, jadi muhadis. Ahli hadis ni talib untuk ilmu pun jadi ahli hadis. Ha, kalau hak pandar tu jadi muhaddis, ah ha, hal hafiz ni payah zaman ni Seorang hafiz akan tapi ahli ha, hadis tidak mesti harus menjadi seorang al-hafiz akan tapi seorang telah dikatakan sebagai muhaddis jika telah memiliki perhatian terhadap hadis baik segi riwayatnya maupun darinya yang boleh kaji dia, boleh cek kekuatan hadis. Boleh berhujjah, boleh royak gini gini, boleh kajilah. Ada alat, ada kemahiran. Pernyataan kelima, Habib Muzir berkata, perlulah diketahui bahawa Imam Syafi'i ini lahir jauh sebelum Imam Bukhari lagi. Imam Syafi'i lahir pada tahun 150 Hijriah dan wafat pada tahun 204 Hijriah. Nah, sedangkan Imam Bukhari lahir pada tahun 194 Hijriah dan wafat pada tahun 250 Hijriah. Maka sebagaimana sebahagian kelompok banyaknya meremehkan Imam Syafi'i dan menjatuhkan fatwa-fatwa Imam Syafi'i dengan berdalilkan sahih Bukhari, maka hal ini salah adalah salah besar lah kerana Imam Syafi'i sudah menjadi imam. Sebelum usianya mencapai 40 tahun, maka itulah menjadi imam besar sebelum Imam Bukhari lahir ke dunia lagi. Senggah. Pernyataan Habib Musyid ini merupakan pernyataan yang sangat aneh, yang pelik. Lah. Apakah kalau Imam Syafi'i yang sudah jadi imam sebelum Imam Bukhari lahir ke dunia lagi lantas fatwa beliau tidak boleh dikritik oleh hadis-hadis yang sahih yang terdapat dalam sahih bukhari tak boleh dikritik juga pakah mesti kata dah juga pernyataan yang aneh ini melazimkan banyak kerancuan ah kacau antaranya pertama pernyataan bahawa fatwa-fatwa imam syafi'i tidak boleh dikritik atau dikalahkan dengan hadis-hadis yang difatut diriwayatkan oleh imam bukhari merupakan pernyataan yang sangat-sangat berbahaya kerana hal ini melazimkan mengedepankan dan mendahulukan Perkata Imam Syafi'i daripada sabdaan-sabdaan Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang sahih yang diriwayatkan dalam Sahih Bukhari yang merupakan kitab yang paling sahih setelah Al-Quran. Allah Ta'ala firman Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yadi wa rasulihi wattaqullaha innallaha samii'un 'aliim. Hai orang beriman janganlah kamu mendahului Allah dan rasulnya dan bertakwalah kepada Allah. Sungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Surah Al-Hujurat ayat 1. Yang kedua. قال إني برت التنغل أنا واسع إما شافعي بل ورحم الله تلا بركته ما من أحد إلا وتذهب عليه سنتين عليه سنة لرسول الله صلى الله عليه وسلم وتعزب عنهما فهمها فما هما عليه فقلت من قال أو من أصلي فيه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم خلاف ما قلته فالقول ما قال الرسول صلى الله عليه وسلم وهو قولي Tidak ada seorang pun kecuali ada sunnah Rasulullah SAW yang tidak diketahui. Maka bagaimanapun aku berpendapat dengan suatu perkataan atau aku membuat keadaan yang ternyata ada hadis Nabi SAW yang melisih perkataanku. Maka pendapat yang benar adalah sabdaan Rasulullah SAW. Dan itulah pendapatku. Tarikh Dimas, Jundi Islam, Nusul Nusul Satu, Muqsa, Tiga Tata Bersimina. Iza wajatum sunnatun SAW. Khilafi qali, fa khudu bis sunnah. Wa Wadang, wadang kau li, fa ini aku lubih ha. Jika jika kalian mendapati sunnah darasulullah sallallahu alaihi wasallam, ia menyelisi perkataanku, maka ambillah sunnah dan tinggalkanlah perbuatanku. Kerana aku berpendapat dengan sunnah tersebut. Uh, hadis tarikh dimas, masa ini, masa tiga ribu sembilan. Kau li hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, fahu kauli, wa ilm ya, wa ilm tasmahunu min did. Sebelum rajis dari Nabi SAW, maka ia adalah pendapatku meskipun kalian tidak mendengarnya dariku. Tarikh Dimaj, Mujizat 51, Mujizat 33, Bismillahirrahmanirrahim. Iman awal berkata. Iman awal berkata. Sahaknin syafi'i rahimahullah annahu qala iza wajattum fi kitabi khilafi sunnati Rasulullah SAW. فقولوا بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعوا قولي وروي عنه إذا صح الحديث بخلاف قولي فاعملوا بالحديث واتركوا قولي أو قال فهو مذهبي ورؤيا هذا هذا المعنى بألفاظ مختلفة وقال عمل بهذا أصحابنا في مسألة التثويب واشتر واشتراط, واشتراط التحلل من الأحرام يعني بعذر المرض وغيرهما مما هو معروف في kutubul mazhab telah sah dari imam syafi'i telah sah dari imam syafi'i rahimahullah bahwasanya beliau berkata jika kalian mendapati dalam kitabku penyisihan terhadap sunnah rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka berpendapatlah dengan sunnah rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tinggalkanlah pendapatku dan diriakan dari Imam Asy-Syafi'i jika telah sahih sebuah hadis yang bertentangan dengan pendapatku maka amalkanlah hadis dan tinggalkanlah pendapatku. Atau Imam Syafi'i berkata, itulah mazhabku. Dan telah diruatkan makna seperti ini dengan lafaz-lafaz yang berbaca macam <tuh> Para sahabat kami dari kalangan ulama besar mazhab Syafi'i telah mengamalkan hal ini. Iaitu wasiat Imam Syafi'i untuk mengikuti hadis dan mengingat meninggalkan pendapatnya dalam permasalahan at-taswib. Dan persyaratkan untuk bertahlul dari ihram kerana sakit dan permasalahan-permasalahan yang lain yang sudah ma'ruf dalam buku-buku mazhab. مجموع مجموعة شهر محزب جزء 1 4 اما نوى جيجا بركة وقد روينا عن الإمام أبي بكر محمد بن إسحاق من خزامة المعروف بإمام العامة وكان من حفظ الحديث ومعرفة السنة بألفية بالغاية بالغابة المالية أنه سئل عن هل تعلم سنة السحاق لم يجد يدعها ودعها الشافعي كتبه قال لا ومع هذا فاحتاط الشافعي رحمه الله لكون الإحاطة ممتنعة على البشر وقال ما قد ثبت عنه رد الله عنه من أوجه من أوجه من وصيته بالعمل بالحديث الصحيح وترك القول المخالف للنص الشافعي للنص الثابت الصحيح وقد امتثل أصحابنا رحمه الله وصيته واعملوا بها في مسائل كثيرة مشهورة كمسألة التثبيت في الصبح مسألة اشتراط التحلل مع الحج حج بعذر وغير ذلك دا قامت الأمراء كندري الإمام أبو بكر محمد بن إسحاق بن خزامة يدك dikenal sebagai إيمان يبرى إمام dan kerana tingkatan beliau yang tinggi dalam hafalan hadisnya dan pengetahuan tentang sunnah-sunnah Nabi, maka beliau ditanya, Apakah engkau tahu ada sunnah yang sahih yang tidak dicantumkan oleh Imam Syafi'i dalam kitab-kitab beliau? Maka beliau Ibn Khuzayyum menjawab, Tidak ada. Nah, Imam Syafi'i ini berlaku ada sunnah. Hadis dia apalah. Namun meskipun demikian Imam Syafi'i rahimahullah tetap berhati-hati kerana menguasai seluruh hadis-hadis Nabi yang sahih merupakan perkara yang mustahil bagi manusia. Ini. Maka beliau pun mengatakan wasiat beliau yang telah diuraikan dari berbagai-bagai sisi untuk mengamalkan hadis yang sahih dan meninggalkan pendapat beliau yang menyisih nas yang sahih dan jelas. Wasiat beliau ini telah dilaksanakan oleh para sahabat kami, ulama-ulama bazaar -ulama syuriyah dalam banyak permasalahan fiqah yang masyhur. Setiap permasalahan taswib dalam azan subuh dan persyaratkan untuk bertahalul dalam haji. Kerana ada uzur dan masalah-masalah lainnya, majmuk syarah mazhab, satu musad dapat. Ketiga, <tuh> Pernyataan Habib melazimkan bahawa orang yang sudah menjadi imam terdahulu tidak boleh dikritik oleh orang setelahnya. Dan kelaziman ini berarti melazimkan Imam Syafi'i tidak boleh mengkritik pendapat Imam Malik yang merupakan gurunya Imam Syafi'i. Terlebih lagi Imam Syafi'i tidak boleh mengkritik Imam Abu Hanifah yang lebih senior lagi daripada Imam Malik. Bahkan para pengikut Mazhab Syafi'i tidak boleh menikam fatwa-fatwa Imam Malik dan Imam Abu Hanifah kerana kedua imam tersebut telah lebih senior, lebih awal lah. Dan lebih dahulu jadi imam daripada imam syafi'i. Yang keempat dah. Apakah ada metod penterjahan seperti ini? Uh, dalam kitab-kitab fiqah yang lebih tua dan lebih dahulu jadi imam tidak boleh terkritik dengan perkataan yang lebih muda dan lebih terbelakang jadi imam. Adakah kitab usul fiqah yang bahas dan menyatakan metod ini dalam mazhab? Apakah metod seperti ini? Ataukah ini hanya mazhab khusus Habib Muzi yang konon ilmunya diperolehi dengan sanat? Uh, Cak dia tak sebut sana nak macam dan beli jalan kau gay. Okay. Pijak pelak pelak lah. Oh banyak lagi okay, nak kita sekat ni kadang lah. Okay kelima pernyataan Habib Musi ini melazimkan bahasa Imam Syukri Maksum tidak mungkin bersalah. Ingat para pembaca budiman. Yang saya sebutkan adalah sebuah kelaziman dari sebuah pernyataan Habib Muzi. Jadi jangan sampai keliru dipahami bahawa Habib Muzi yang menyatakannya. Tapi ini kelaziman dari pernyataan Habib bukan kata direct, ya, maksud tersurat. Bukan kata, kata tersurat Zohir. Tapi pernyataan Habib ni kita boleh paham. Masyarakat umum boleh paham. Orang baca boleh paham. Secara tersiratnya. jadi soalan yang Muzi itu maksum. Perlu dah untuk difahami oleh para pembaca sekalian bahawa setiap imam siapapun dia bahkan sahabat Abu Bakar radhiyallahu tidak maksum dari kesalahan sahabat sesuatu satu dah. Kalau timbe imam Abu Bakar dengan seluruh umat Nabi Muhammad berat lagi imam Abu Bakar lah dah. Tapi bila-bila gitu pun ada kesalahan juga Abu Bakar dah. Yang kedua setiap ulama yang tidak sependapat dengan Imam Syafi'i rahimahullah bukan berarti beliau meremehkan Imam Syafi'i. Nah, bukan dah. Akan tetapi ulama tersebut memilih pendapat yang menurutnya lebih dekat dengan dalil dari Al-Quran dan Sunnah yang sahih berdasarkan pemahaman para sahabat radhiyallahu uh, anhu ajma'in. Ha gitulah. Wallahu alam setakat itu sudah pernyataan kena apa kita bincang mana. Wallah Subhanakallah hamdaka subhanakallahumma hamdaka asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.